أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat kita bertemu pada pagi ini untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk, iaitu buku pintar ilmu tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dari risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala. Kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang memuatkan perbahasan yang sangat penting yang merupakan pokok agama, iaitu terkait tentang tauhid atau juga dikenali sebagai akidah, yang memuatkan 12 bab. Yang memuatkan 12 bab perbahasan, yang insya-Allah kita sekarang berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang menjelaskan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, yang menjelaskan dan membahaskan 28 bentuk amal ibadah yang hendaknya dilaksanakan semata-mata kerana Allah Ta'ala. Maka jika ianya dipalingkan selain daripada Allah Ta'ala, maka ia akan membawa pelakunya kepada kesyirikan dan kekufuran. Dan ini adalah perkara yang hendaknya kita berikan perhatian dan tindakan, dengan tentunya memerlukan pemahaman yang benar terkait tentang jenis-jenis ibadah ini. Baik, kita sekarang akan melanjutkan kepada perbahasan yang seterusnya, iaitu pada muka surat 264, iaitu perbahasan tentang isti'azah, yang mana dalam permohonan ini telah dijelaskan ada 3 bentuk, 3 jenis permohonan yang khusus, yang berbeza di antara satu sama lain, tetapi memiliki tujuan yang satu, iaitu wajib ditujukan segala permohonan itu hanya untuk Allah Ta'ala semata-mata. Di mana sebelum ini kita telah jelaskan tentang permohonan bentuk pertama, iaitu al-isti'anah, iaitu permohonan untuk mendapatkan pertolongan, baik untuk meraih sesuatu manfaat ataupun supaya terjauhkan daripada sesuatu mudarat yang berbahaya yang tidak diingini berlaku. Sekarang kita akan masuk perbahasan yang kedua, iaitu jenis permohonan yang kedua dikenali sebagai isti'azah. Al-isti'azah iaitu memohon perlindungan dari sesuatu perkara yang berbahaya yang belum lagi berlaku, belum lagi menimpa. Baik, kita lihat apa kata Syekh rahimahullah, iaitu pada perbahasan tentang isti'azah. Al-isti'azah iaitu memohon perlindungan dari sesuatu mara bahaya yang belum menimpa. yakni permohonan seorang hamba agar dirinya dijauhkan
dari sesuatu yang dia tak ingini, ya, yang dia tak sukai daripada berlaku. Kerana padanya ada perkara-perkara yang ya barangkali mendatangkan mudarat ataupun mendatangkan kerugian ataupun mendatangkan bahaya pada dirinya, ya, pada agamanya dan hal-hal yang berkait tentang sesuatu yang tak ya dikehendaki. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah berkata, ketahuilah bahawa lafaz aza beserta beragam bentukannya menunjukkan kepada arti at-taharruz, ya, at-taharruz, penjagaan diri, at-takhussud, iaitu pembentingan diri, dan ad-najah, yakni keselamatan. Hakikat maknanya adalah melarikan diri dari sesuatu yang ditakuti menuju siapa saja yang dapat menjaga dirinya dari sesuatu yang ditakuti tersebut. Jadi secara maknanya iaitu ya, memohon ya, atau meminta sesuatu kepada sesuatu agar dirinya terselamatkan daripada sesuatu yang ingin dia diselamatkan. Baik, macam-macam isti'azah. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, isti'azah bererti memohon perlindungan dari sesuatu yang tidak disukai. Orang yang beristi'azah bererti ia memohon perlindungan kepada pihak yang dituju dalam isti'azahnya tersebut. Dan isti'azah ini bermacam-macam. Ya, seperti mana juga isti'anah, isti'azah juga ya boleh diklasifikasikan dalam beberapa bentuk. Ya, dari sisi meminta sesuatu ya daripada sesuatu yang tentunya dalam situasi ini iaitu meminta ya kepada Allah Ta'ala agar dijauhkan kita daripada sesuatu yang belum berlaku, yang mungkin akan berlaku, agar tidak berlaku. Pertama iaitu isti'azah. Isti'azah kepada Allah Azza wa Jal yang mengandungi sikap benar-benar mengharapkan, memerlukan, berhajatkan hanya kepadanya tempat bergantung. Hanya dia yang mencukupi segala sesuatu, serta hanya dia tempat berlindung yang sempurna dari segala sesuatu yang sedang atau akan terjadi, kecil atau besar, baik datang dari manusia atau yang selainnya. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Katakanlah, aku berlindung kepada Rabb yang menguasai subuh, yakni waktu fajar, dari kejahatan, yakni makhluk yang dia ciptakan. Surah Al-Falaq, surah yang ke-113, ayat 1 hingga 2. Allah Ta'ala juga berfirman, qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Katakanlah, aku berlindung kepada Rabbnya manusia, raja manusia, sesembahan manusia, dari kejahatan, yakni bisikan syaitan yang bersembunyi, yang membisikkan kejahatan ke dalam dada-dada manusia dari kalangan jin dan manusia. Surah An-Nas, surah yang ke-114, ayat 1 hingga 6. Dua surah ini Allah memulai dengan iaitu perintah agar berlindung. Ya, bagi setiap diri kita ini sebagai hamba kepada Allah, ya, kita disarankan, kita diminta, kita diperintahkan, kita dianjurkan agar memohon perlindungan hanya kepada Allah semata-mata daripada segala kejahatan yang akan membinasakan ya kita dari sisi urusan dunia, apatah lagi tentunya dari sisi urusan agama, urusan akhirat, agar kita selamat. Ya. Jadi dalam bahasa mudahnya, isti'azah ini adalah dalam bahasa Inggeris sebagai prevention. Ya, prevention, bukan correction. Ya, dia belum berlaku. Ya, kalau sudah berlaku tidak dinamakan mohon perlindungan. Itu nanti masuk dalam kategori istighatsah. Ya, jadi isti'azah ini adalah sebagai prior preparation untuk nak prevent, iaitu sesuatu daripada
jangan berlaku. Preventing, ya, iaitu sesuatu yang mungkin berlaku, boleh berlaku, daripada berlaku, jangan berlaku. Dan permohonan yang agung, isti'azah ini tentunya hanya kepada Allah Ta'ala, kerana Allah lah yang mampu melakukan, ya, apa saja yang diinginkan oleh hamba-Nya. Ya, tentunya permohonan kita yang paling agung di antaranya adalah memohon perlindungan daripada kejahatan dan tipu daya syaitan. Ya, kerana syaitan adalah musuh kita yang paling nyata. Dia sentiasa mencari jalan untuk menyesatkan manusia. Ya, kerja buatnya setiap saat adalah untuk menyesatkan manusia. Ya, apabila kita merasakan, dan kita akan pasti merasakan setiap hari, adanya tipu daya syaitan kepada diri kita, ya, maka dengan itu Allah perintahkan untuk kita berlindung daripada kejahatan syaitan. Sebagaimana contoh lain di dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 200. Allah Ta'ala menjelaskan, wa imma yanzaghannaka minasyaitani naz'un, ya, minasyaitani naz'un fasta'idz billah innahu sami'un alim. Dan jika kamu ditimpa suatu godaan syaitan, maka berlindunglah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ya, syaitan datang nak menggoda supaya kita terjatuh dalam sesuatu kemaksiatan, maka kita mohon perlindungan kepada Allah agar jangan terjatuh ke dalam kemaksiatan yang dibisikkan oleh syaitan. Sehingga dalam perbuatan yang sangat mulia, iaitu membaca Al-Quranul Karim, pun Allah perintahkan kita agar berlindung daripada kejahatan tipu daya syaitan. Ya, sebagaimana Allah sebut dalam surah An-Nahl, surah yang ke-16 ayat 98, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Apabila kamu membaca Al-Quran, ya, hendaklah kamu meminta perlindungan pada Allah. Ya, minta perlindungan pada Allah daripada syaitan yang terkutuk. Kerana bayangkan ketika membaca ayat-ayat Al-Quran pun, syaitan tetap saja datang untuk melakukan tipu dayanya. Ya, sama ada dari sisi, ya, kita membacanya, ya, dalam keadaan merasa terpaksa, ya, membaca tetapi tidak menghayati maknanya, membaca tetapi tidak berlama-lama, ya, membaca tapi memahami dengan tafsir yang salah, dan pelbagai lagi. Dan kita mohon agar Allah jauhkan daripada semua perkara tersebut. Kerana syaitan, apa saja jalan, dia pasti akan berada di sana. Baik, yang kedua, iaitu isti'azah kepada Allah melalui sifat-sifatnya. Ya, Allah Ta'ala memiliki sifat-sifat dan memiliki nama-nama. Ya, jadi Allah Ta'ala, kemuliaan dan keagungan Allah Ta'ala. Seperti apa? Seperti kalamnya, kemuliaannya, keagungannya, atau semisalnya berdasarkan sabda Nabi SAW. Kita boleh bermohon kepada Allah dengan, ya, mengatasnamakan sifat-sifat Allah. Begitu juga nama-nama Allah yang husna. Itu dipanggil bertawasul. Ya, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Contoh, Allah Ta'ala memiliki nama-nama yang indah, maka berdoa, mintalah, ya, dengan namanya itu. Kerana Allah, Dia Maha memperkenankan permohonan hamba-Nya. Baik. Contoh, ya, bagaimana kita meminta kepada Allah melalui sifat-sifatnya, ya, dengan kalamnya. Ya, sabda Nabi SAW, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung kepada kalimah-kalimah Allah yang sempurna dari kejahatan makhluknya. Ini adalah salah satu doa yang diajarkan oleh Nabi SAW ketika kita sampai di sesuatu tempat. Ya, kita sampai di satu tempat, ya, maka kita bacalah doa ini agar kita terhindarkan daripada apa? Daripada segala kejahatan makhluk yang nampak atau yang tidak nampak, dengan berlindung dengan kalimah-kalimah Allah, iaitu kalam Allah. Ya, dan doa dan zikir ini juga, ya, dan doa ini juga kita baca sebagai salah satu daripada rangkaian, iaitu, ya, zikir pagi petang. Ya, zikir pagi petang yang kita dituntut untuk membacanya. Ya, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya, dibaca zikir ini supaya kita terjaga daripada segala kejahatan yang tak kelihatan dan juga yang kelihatan, yang datang daripada pelbagai arah, sama ada yang kita sedari atau yang
tidak kita sedari. Begitu menunjukkan apa? Kebergantungan seorang hamba kepada Rabb-nya dalam segala keadaan, dalam setiap kesempatan, dalam setiap saat. Iaitu dia tak melepaskan dirinya walau sesaat daripada penjagaan Allah Ta'ala. Menunjukkan seorang hamba itu sangat bergantung kepada Rabb-nya. Ya, sebagaimana salah satu zikir ya pagi petang, iaitu Allah mengajar kita melalui lisan Nabi SAW, iaitu dengan membaca Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata ain. Ya. Wahai Tuhan yang maha hidup, wahai Tuhan yang maha tegak, ya, yang berdiri sendiri, ya, yang menguruskan ya, makhluknya ini, dengan rahmatmu aku minta pertolonganmu. Perbaikilah segala urusanku dan jangan engkau berikan aku kepada diriku walaupun sekelip mata. Maknanya kita tidak mengandalkan diri kita sendiri. Ya, semuanya kita bergantung kepada Allah. Beliau sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, A'udzu bi'azamatika an aghtala min tahti. Aku berlindung kepada keagunganmu daripada terbinasakan dari arah bawahku. Ni dia memohon kepada Allah. Ya. Dalam zikir pagi petang tu ada beberapa zikir yang berbentuk memohon perlindungan. Ya, salah satunya yang tadi yang kita baca. Contoh lain adalah ya, wa a'udzubika min syarri ma fi hadzal yaumi wa syarri ma ba'dahu. Rabbi a'udzubika minal kasal wa su'il kibar. Rabbi a'udzubika min azabin finnar wa azabin fil qabr. Yang diawali dengan asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah dan seterusnya. Ini di antara ya pada zikir ya pagi dan petang ada termasuk ya memohon perlindungan. Begitu juga salah satu zikir pagi petang adalah contoh Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi sam'i, Allah ma'afini fi basari, la ilaha illa ant. Kemudian diikuti dengan mohon perlindungan. Allahumma inni a'udzubika minal kufri wal faqr. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Ya, begitu juga Nabi SAW mengajarkan kita agar pada tasyahud akhir, ya, iza tasyahada ahadukum falyasta'id billah min arba'in. Bila kamu berada pada tahiyat yang terakhir, maka mintalah perlindungan pada Allah daripada 4 perkara. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya, kemudian wa a'udzubika min azabil qabr dan seterusnya. Baik. Dan dalam doa ketika sakit contohnya, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Ya, saya berlindung kepada keagungan dan kekuasaan Allah dari keburukan yang saya temui dan takuti. Jadi dalam ru'yah syar'iyah, di antara cara yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kita sakit, ya, mana-mana pada anggota tubuh badan, umpamanya ya disengat oleh ya binatang ataupun serangga yang berbisa, maka kita peganglah di tempat tersebut. Baca bismillah 3 kali. Bismillah, bismillah, bismillah. Kemudian baca a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir 7 kali. Ya, mudah-mudahan dengan itu Allah hilangkan sakit tersebut. Beliau sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, a'udzu biridhaka min sakhatik. Aku berlindung kepada redamu dari kemurkaanmu. Ketika turunnya ayat Qul huwal qadiru ala an yab'atha 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syia'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Unzur kaifa nusarrifu Unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dialah Rabb yang berkuasa mengirimkan azab pada kamu. Azab dari atas atau azab dari bawah kaki-kaki kamu. Atau dia mencampurkan kamu sekalian dalam golongan-golongan yang saling bertentangan dan merasakan kepada sebahagian kalian keganasan sebahagian yang lain.
perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan berulang-ulang tanda-tanda kekuasaan kami agar mereka memahaminya. Surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 65. Maka beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, a'udzu biwajhika. Ya, saya berlindung kepada wajahmu. Jadi Nabi SAW ketika turun ayat ini, lalu selesai membacanya, Nabi pun membuat satu ucapan terhadap ayat tersebut. Ya, saya berlindung kepada wajahmu, iaitu dengan mengharapkan Allah Ta'ala perlindungan. Ya, kerana apa? Takut akan azab. Ya, azab yang telah Allah turunkan, ya, kepada orang-orang yang ingkar, yang kufur, yang menentang, ya, Allah Ta'ala, dan yang menolak kebenaran yang disampaikan oleh Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Ya, kepada umat-umat yang telah berlalu sebagai pelajaran dan pengajaran, dan pada umat-umat yang sedang Allah utuskan Rasul kepada mereka. Baik, yang ketiga, jenis isti'azah yang ketiga adalah isti'azah memohon perlindungan kepada orang mati atau makhluk hidup yang tidak hadir di hadapan serta tidak mampu memberikan perlindungan. Jadi di sini ada 3 kriteria: orang mati ataupun orang hidup, ya, tapi dia tidak hadir, tidak berada di depan atau tak boleh dihubungi, tak boleh dikesan, tak diketahui di mana kedudukannya, lokasinya, dan tidak mampu untuk memberikan perlindungan. Ya, tiada keupayaan, tiada kekuasaan, ya, tidak memiliki kemampuan, kekuatan untuk memberikan perlindungan kepada yang memohon perlindungan. Ya, dan ini termasuk perbuatan syirik. Ya, apabila dia meminta saja perlindungan kepada makhluk yang memiliki kriteria ini, maka itu akan membawa, ya, pelakunya, pemintanya, pemohonnya kepada perbuatan syirik. Berdasarkan firman Allah Ta'ala, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Dan sesungguhnya ada beberapa orang laki-laki dari kalangan manusia yang meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki dari jin, tetapi mereka, yakni jin, menjadikan mereka manusia bertambah sesat. Surah Jin, ya, surah yang ke-72 ayat 6. Jin ni dia makhluk gaib, tak nampak, ya, tak dikenali dia, ya, bagaimana rupa wajahnya, ya, jadi tak dikenali, tak diketahui, dia berada di alam gaib, ya, dia tidak dapat dilihat. Jadi minta kepada jin, Allah sifatkan sebagai menyebabkan kesesatan. Ya. Keempat, iaitu bentuk memohon perlindungan, yakni isti'azah kepada sesuatu yang mungkin dapat dijadikan tempat berlindung, baik kepada manusia, tempat atau yang lainnya. Hal ini diperbolehkan berdasarkan sabda Nabi SAW tak kala menyebutkan beberapa fitnah. Man tasharrafa laha tastashrifhu wa man wajada malja'a aw ma'adhan falya'udh bih. Sesiapa saja yang mencari-carinya, nescaya ia terjerat olehnya. Dan sesiapa saja yang mendapati tempat berlindung atau berteduh, hendaklah ia berlindung dengannya. Muttafaqun alaih. Jadi cari tempat perlindungan. Ya, hujan lebat umpamanya, maka kita cari tempat perlindungan di bawah pohon yang besar kah, atau masuk ke dalam gua kah, atau masuk ke dalam rumah kah, dan berbagai lagi. Ini adalah perkara yang harus, yang diizinkan. Dan Nabi SAW menjelaskan bentuk perlindungan dengan sabdanya, faman kana lahu ibilun falyalhaq bi ibili. Siapa saja yang memiliki unta, hendaklah mengurusi untanya. Ya, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Di dalam Sahih Muslim disebutkan dari sahabat Jabir radhiyallahu anhu bahawa seorang wanita daripada Bani Makhzum melakukan pencurian. Kemudian dihadapkan kepada Nabi SAW, dan ia pun meminta perlindungan kepada Ummu Salamah radhiyallahu anha. Jadi minta perlindungan ni banyak bentuk. Kalau sama makhluk yang diizinkan dan dia mampu dan tidak melanggar syariat. Istilahnya contoh, orang yang meminta suaka politik daripada negara lain. Ya, dia melarikan diri daripada negaranya, ya, disebabkan sebab tertentu, lalu dia memohon perlindungan daripada negara lain untuk melindunginya. Ya, ataupun dia akhirnya menjadi warga negara tersebut. Ini adalah perkara yang diizinkan. Ya, meminta sesama makhluk yang makhluk mampu untuk menunaikannya. Dan memang manusia
sebagai istilahnya makhluk sosial, saling memerlukan di antara satu sama lain. Ya, salah satunya adalah bentuk memohon perlindungan. Baik. Juga dalam Sahih Muslim dari Ummu Salamah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yu'awwizu a'idun bil baiti fayub'atsu ilaihi ba'tsun." Ada orang yang berlindung kepada Kaabah, lalu dikirimkanlah suatu utusan kepadanya. Jika seseorang minta perlindungan daripada kejahatan orang zalim, maka kita wajib melindunginya sebatas kemampuan yang kita memiliki. Akan tetapi apabila kita minta perlindungan untuk tujuan melakukan kemukaran atau melarikan diri dari menunaikan kewajipannya, maka haram bagi kita untuk melindunginya. Itu haram. Ya, melindungi sesuatu perbuatan maksiat umpamanya, pelaku maksiat. Ya. Seperti kita melindungi pelaku-pelaku kriminal, penjenayah umpamanya, yang dicari oleh pihak berkuasa, pihak polis. Ini dilarang kerana apa? Berlawanan dengan aturan undang-undang dan juga agama. Melindungi orang-orang jahat, ya, yang hendaknya tidak kita lakukan ataupun bersyubhat dengan mereka. Ya, jadi minta perlindungan ini, ya, di zaman Nabi SAW pun sudah berlaku. Contoh, bagaimana ada di antara para sahabat Nabi SAW yang berada pada period, iaitu ketika mana Nabi SAW berada di bumi Mekah, berdakwah di situ selama 13 tahun. Ada di antara sahabat yang mendapat perlindungan daripada orang-orang kafir musyrikin. Mereka sudah beriman, ya, mereka diseksa dan sebagainya. Namun ada di antara mereka yang memberi jaminan, maka orang-orang kafir musyrikin yang lain tidak boleh, ya, untuk melakukan sebarang kejahatan atau kekasaran terhadap mereka, kerana mereka telah mendapat perlindungan. Ya, seperti mana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, yang asalnya beliau radhiyallahu an juga ingin turut berjihad, berhijrah ke bumi Habasyah bersama dengan, ya, delegasi Utsman radhiyallahu an dan sahabat-sahabat yang lain. Ya, Nabi SAW perintahkan mereka untuk berhijrah. Ya, jadi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an pun ingin turut. Tetapi dalam perjalanan kemudian ada lelaki kafir musyrikin bertanya kepadanya nak ke mana. Lalu akhirnya, ya, dia tidak pergi kerana apa? Lelaki tersebut memberi jaminan kepadanya, dia akan menjamin, ya, agar orang-orang kafir musyrikin, rakan-rakannya itu tidak, ya, mendatangkan gangguan sama ada secara, ya, fizikal ataupun ucapan. Maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an, ya, tidak jadi untuk berhijrah kerana telah mendapat perlindungan. Baik. Ini adalah dalam urusan dunia yang diizinkan memohon perlindungan. Juga adalah bentuk, salah satu bentuk, iaitu memohon pertolongan. Baik, sekarang, ya, setelah kita jelas tentang 4 jenis isti'azah. Ya, ada isti'azah yang kita dituntut, yang wajib. Itulah isti'azah kepada Allah Ta'ala. Ya, yang kedua, ya, isti'azah juga kepada Allah dengan berdoa, dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Isti'azah yang dilarang, jangan meminta kepada makhluk, ya, yang mati, yang tidak hadir, yang tidak mampu, dan melanggar aturan syariat. Dan isti'azah yang keempat, yang dibenarkan, yang harus, iaitu memohon kepada makhluk yang dia mampu, ya, dia hadir, ya, tidak melanggar syariat. Tu. Baik. Sekarang kaedah dalam memahami isti'azah. Al-isti'azah, yakni meminta perlindungan kepada selain Allah Tabaraka wa Ta'ala, hukumnya ada 2 macam. Ya, tertakluk kepada 2 hukum. Yang pertama, apabila sebatas, yakni terhad dalam perkara-perkara yang memang sanggup dipenuhi oleh makhluk, maka hukumnya boleh. Tu kaedah. Ya, kaedah syarat. Nak memohon isti'azah ni tertakluk kepada syarat yang pertama. Jika hanya sebatas dalam ruang lingkup perkara-perkara yang memang sanggup dipenuhi oleh makhluk, dia mampu berbuat, maka hukumnya boleh. Ya, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, jika seseorang beristi'azah, yakni meminta perlindungan kepada orang lain yang memang sanggup untuk melindunginya, maka seperti itu dibolehkan. Ini sebagaimana halnya dengan meminta sesuatu pertolongan. Contoh, di antara syarat, contoh kita nak belajar ke satu negara, ya, katalah semisal di Arab Saudi umpamanya, nak masuk belajar universiti.
Katakan salah satu syaratnya mesti ada penjamin, sebagai untuk disandarkan nanti jika berlaku apa-apa. Jadi ibaratnya dia itu sedang menjadi pelindung kepada pelajar yang akan belajar di negara tersebut. Jika berlaku apa-apa, maka dia itulah nanti yang akan dirujuk, yang akan dipertanggungjawabkan. Ini isti'azah yang memang diizinkan. Disebutkan dalam Sahih Muslim bahawasanya ketika Nabi SAW menyebutkan berbagai kekacauan, beliau SAW pun bersabda, "Faman wajada min zalika malja'an falya'udh bih." Sesiapa saja yang mendapatkan tempat berlindung dari kekacauan itu, maka hendaklah ia berlindung padanya. Ini kan cari tempat perlindungan. Jika berlaku kekacauan, nak terhindar daripadanya, maka selamatkanlah diri. Selamat diri ni dengan pelbagai cara. Keluar daripada kawasan tersebut. Atau kita memohon seseorang agar kita dapat dilindungi olehnya, dan pelbagai lagi. Ini adalah perkara yang kita maklumi. Juga disebutkan pada kisah seorang wanita yang meminta perlindungan pada Ummu Salamah radhiyallahu anha yang tadi tu. Begitu juga seorang pemuda yang berlindung pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta kisah tentang orang-orang yang meminta perlindungan di tanah haram dan Kaabah dan lain-lainnya. Dan sebagaimana Nabi SAW menunjukkan contoh ketika dalam perjalanan hijrah keluar daripada bumi Madinah, keluar daripada bumi Mekah menuju ke Madinah. Sebelum memulai perjalanan yang panjang, Nabi SAW singgah sebentar di gua. Gua apa tu? Gua Sur. Berlindung di situ, agar tak dapat dikesan dan ditemui oleh penjejak-penjejak atau pemburu-pemburu atau pencari Nabi SAW untuk ditangkap. Berlindung di dalam gua tersebut, dan Allah jaga Nabi SAW dan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, sehingga Nabi SAW selamat sampai ke bumi Madinah. Begitu juga ketika Nabi SAW mulai melakukan misi yang pertama setelah sampai ke bumi Madinah, setelah membina masjid Quba dan seterusnya. Kemudian Nabi SAW melakukan apa? Melakukan iaitu ikatan persaudaraan di antara kaum Ansar dan Muhajirin. Saling bantu-membantu, melindungi, mengambil tahu, bertanggungjawab. Sahabat Ansar memiliki tanggungjawab terhadap sahabat Muhajirin yang datang daripada Mekah meninggalkan tanah air sehelai sepinggang. Lalu para Ansar menyantuni mereka itu. Betapa luhurnya, betapa agungnya akhlak para Ansar radhiyallahu anhum, menawarkan pelbagai perkara perlindungan, seperti mempersiapkan tempat tinggal, makan minum, pekerjaan, dan pelbagai lagi. Sebagaimana Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu, seorang muhajir yang dipersaudarakan dengan salah seorang daripada kaum Ansar, lalu dia menawarkan kepadanya, kepada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu, separuh daripada harta. Bayangkan betapa sulitnya untuk ditemui orang seperti itu di sepanjang zaman sampai ke hari ini, yang sanggup memberikan separuh daripada hartanya tanpa memohon agar dikembalikan nanti. Ambil saja tanpa syarat. Bahkan yang lebih menakjubkan, sahabat Ansar itu radhiyallahu anhu menawarkan kepada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu salah seorang daripada isterinya. Jika kamu berkenan salah seorang daripada isteriku, maka aku akan ceraikannya. Setelah iddah, maka jadikan dia sebagai isteri. Tetapi luhurnya akhlak sahabat Nabi SAW yang satu ini, dia tidak mengambil dan menerima tawaran tersebut. Padahal boleh saja kerana dengan keikhlasan dari sahabat ini, kerana para sahabat sangat terkenal dengan keikhlasan mereka itu, dan kuatnya kasih sayang mereka kepada sahabat yang lain kerana taatnya mereka kepada Rasulullah SAW. Bayangkan betapa mereka itu adalah para sahabat yang mulia. Hendaknya kita muliakan mereka dan hendaknya kita contohi mereka itu. Baik. Akhirnya Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu anhu minta apa? Ditunjukkan pasar. Pasar Madinah.
Untuk apa? Untuk dia berdikari, berusaha, ya, berniaga. Akhirnya dia berjaya dan kemudian dia berkahwin. Bacalah kisah tentang, ya, biografi agung para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, semisal Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an dan sahabatnya itu yang dipersaudarakan, iaitu seorang lelaki Ansar. Saya tak ingat namanya, tapi lebih kurang macam Sa'ad gitu radhiyallahu an. Baik, kembali. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menambahkan, inilah puncak penelaahan, maknanya perincian. Para ulama ketika mengkaji, ya, kemudian mereka mengeluarkan kesimpulan-kesimpulan penting dan pemahaman yang sangat jitu terhadap perincian tentang al-isti'azah ini. Begitulah yang lainnya. Apabila aku ditodong, ditodong ni maknanya apa? Oleh perompak jalanan. Ya, ditodong ni maknanya dihalang, ataupun perompak tu sedang mengarahkan senjata, mengacungkan senjata sebagai ancaman untuk merompak atau apa saja. Kemudian aku pun meminta perlindungan pada orang yang memang dapat membebaskan diriku dari mereka. Maka sikap seperti ini dibolehkan. Ini contoh. Ya. Dia minta tolong. Ya, minta tolong kepada orang lain agar kita diselamatkan daripada kejahatan perompak tersebut. Itu memang, ya, semua orang yang berakal waras akan mengakuinya. Dan ini adalah normal. Maka sikap seperti itu dibolehkan. Ya, akan tetapi mengaitkan hati dengan makhluk, maka tidak diragukan lagi bahawa sikap seperti itu merupakan kesyirikan. Tapi kalau mutlak bergantung pada manusia, dia lah yang selamatkan saya, ya, tapi tanpa menyandarkan kepada Allah, itu juga boleh membawa kepada kesyirikan. Manusia tu hanya sebagai sebab, ya, meminta, tetapi hakikatnya Allah Ta'ala lah yang mewujudkan perkara itu boleh berlaku dengan izinnya. Ya, jika engkau mengaitkan hatimu, rasa harap dan rasa takutmu serta menyerahkan semua urusanmu pada orang tertentu, jadi anda menjadikan orang itu sebagai tempat berlindung dan tempat bernaung, maka sikap seperti itu adalah kesyirikan. Kerana yang demikian itu tidak layak diberikan kecuali pada Allah semata. Jadi manusia itu hanya sebagai sarana, tapi mutlak hati tetap bergantung kepada Allah. Itu hanya sebagai usaha. Ini kena faham. Yang kedua, kaedahnya dalam memahami al-isti'azah, hukumnya haram. Tadi hukumnya boleh, harus. Sekarang hukumnya menjadi haram. Bagaimana? Ya, kerana ia termasuk kesyirikan. Apabila meminta perlindungan daripada perkara-perkara yang mustahil disanggupi oleh makhluk, yang mana hanya Allah Ta'ala saja yang mampu untuk, ya, melakukannya, menunaikannya, memperkenankannya. Seperti apa? Meminta sesuatu kepada manusia dalam perkara yang mustahil dia sanggupi, ya. Ini adalah perbuatan syirik. Sebagaimana seruan kesyirikan seorang penyair, duhai yang kujadikan tempat berlindung untuk harapanku, yang kujadikan tempat berlindung untuk ketakutanku, manusia tiada sanggup menyambung tulang yang kau patahkan, mereka takkan sanggup meretakkan tulang yang kau sambung. Manusia ni tak memiliki hak ketuhanan, walaupun sebesar zarah. Jadi, meminta kepada manusia sesuatu yang dia tak mampu, sebagaimana yang sering kita sebut, seperti minta dipanjangkan usia, dikurniakan kesihatan, dimurahkan rezeki, dan pelbagai lagi yang hanya Allah Ta'ala saja mampu untuk melaksanakannya. Maka apabila dipalingkan permohonan seperti ini, maka orang tersebut telah terjatuh ke dalam kesyirikan yang membawa kepada kekufuran. Baik. Jadi di sini dia bagi contoh. Meminta perlindungan kepada jin termasuk perbuatan syirik. Ya, Allah Ta'ala berfirman, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Dan sesungguhnya ada beberapa orang lelaki dari kalangan manusia yang meminta perlindungan kepada beberapa laki-laki dari jin, tapi mereka yang di jin menjadikan mereka manusia bertambah sesat. Ya, surah Al-Jin, surah yang ke-72 ayat 6. Dalam Quran ada satu surah, nama surah apa? Surah Al-Jin. Jin ni ada makhluk ghaib yang terbuat daripada apa? Daripada api. Ya, jin juga makhluk yang, ya, diwajibkan oleh Allah Ta'ala untuk beribadah kepadanya. Dua makhluk di atas muka bumi ini yang Allah wajibkan untuk mereka yang menjadi hamba yang taat adalah jin dan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ya, dalam surah Az-Zariyat itu ayat 56. Dan tidaklah kami ciptakan, jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka itu beribadah. Beribadah pada siapa? Pada Allah. Jadi ada satu surah khusus, surah Al-Jin, surah yang ke-72, yang terdiri daripada 28 ayat. Ya, Allah memaparkan tentang bagaimana interaksi Nabi SAW dengan jin. Iaitu Nabi SAW berdakwah juga kepada jin. Diperdengarkan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran. Maka mereka beriman dengannya. Ya, dan mereka pun menyampaikan dakwah mereka kepada rakan-rakan jin yang lain. Maka ada yang menerima, ada yang menolak. Dan dalam bab ini ada kekhususan, iaitu Allah jelaskan tentang sekelompok manusia yang meminta perlindungan. Ya, orang-orang Arab dulu kalau mereka melalui satu-satu kawasan, ya, kawasan yang sunyi, yang dianggap yang memiliki ibaratnya bahasa kita panggil kawasan yang keras, takut dia. Lalu mereka meminta perlindungan pada jin, ya, yang berkuasa, yang jaga tempat tu, kononnya, agar mereka tidak diapa-apakan. Maka inilah yang dilarang oleh Allah Ta'ala. Ya, orang tua-tua dulu mengajar. Ya, bila sampai satu tempat, dia ada satu ucapan. Minta tolong datuk, cucu nak tumpang lalu. Ni macam jin tadi ucapan ni. Ya, padahal Al-Quran mengajar bila sampai satu tempat, mohon perlindungan daripada Allah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tapi orang tua dulu barangkali tak sampai maklumat tersebut. Mudah-mudahan Allah mengampuni mereka di atas ketidaktahuan mereka tentang perkara tersebut. Itu maknanya minta perlindungan daripada jin. Ya, minta tumpang lalu. Oh, datuk cucu nak lalu. Contoh. Dan macam-macam lagi. Ya, iaitu aturan-aturan yang diajar, ya, mentera-mentera dan sebagainya, yang semuanya itu adalah perkara yang dilarang dalam syariat. Agama kita ni dah cukup dengan pelbagai ajaran, aturan dan bacaan dalam segala keadaan. Ada saja yang diajar, ya, bagaimana untuk menjaga diri daripada kejahatan agar dapat perlindungan. Contoh mudah saja, nak keluar rumah pun ada aturan supaya kita dapat perlindungan daripada Allah. Ya, baca Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwwata illa billah. Apa yang akan kita raih? Iaitu penjagaan daripada Allah. Ya, Allah jaga kita, Allah lindungi kita daripada segala kejahatan, Allah cukupkan kita, Allah berikan hidayah. Ya, sehingga syaitan pun bersama dengan rakannya ketika mendengar si hamba membaca ucapan tadi ketika nak keluar rumah, menjauhlah daripadanya, kerana dia telah dilindungi, dijaga oleh Allah. Sampai tahap tu betapa besarnya faedah membaca Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwwata illa ketika keluar daripada rumah. Maka jangan lupa untuk membacanya, walaupun kita keluar daripada rumah hanya sejarak 20 meter, 30 meter, keluar ke luar rumah, ke ruang parkir, kemudian masuk semula, atau keluar daripada pintu belakang, pergi ke belakang rumah, kemudian masuk semula. Maka bacalah, keraplah baca, kerana itu bentuk ingatnya kita kepada Allah Ta'ala. Bukan hanya nak keluar perjalanan jauh, atau keluar nak pergi tempat kerja saja baca, tak. Itu namanya doa keluar rumah. Doa keluar rumah, maka dia umum, berkali-kali pun boleh dilakukan. Baik, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan, yakni mereka meminta perlindungan kepada jin dari perkara-perkara yang mereka takuti, dengan anggapan bahawa jin-jin itu dapat melindungi mereka. Anggapan jin tu memiliki kuasa. Jadi minta pada jin. Dahulu orang-orang jahiliah apabila singgah di satu lembah, maka mereka berseru, aku minta perlindungan kepada jin penguasa lembah ini. Orang Melayu taklah, tapi sebut tadi datuk. Bahasa lebih sopan. Padahal hakikatnya minta pada makhluk ghaib tadi tu, jin. Lalu beliau rahimahullah ta'ala melanjutkan, kata rahaqa bermaksud bererti kekalutan dan ketakutan. Bahkan makna rahaqa lebih daripada sekadar kekalutan dan ketakutan biasa. Seolah-olah dengan kekalutan dan ketakutan yang dialami manusia itu, justru para jin membuat mereka bertambah takut dan lemah. Kekalutan dan ketakutan hanya terdapat di dalam hati. Adapun rahaqa nampak juga di anggota tubuh. Jadi dia menyerahkan segala ketakutan, kekhawatiran dia itu kepada makhluk. Dia sandar mutlak kepada makhluk. Padahal
tak boleh disandarkan takut. Sebab tu dalam perbahasan tentang takut ini ada 3 bentuk. Takut, ya, takut yang berbentuk tabi'i. Setiap kita ni ada sifat takut. Ya, takut itu sangat tergantung sejauh mana kawalan dia. Kalau takut itu tabi'i, takut yang biasa, maka itu adalah perkara yang fitrah. Tapi kalau takut itu menyebabkan si pelakunya melakukan perbuatan ya sehingga dia berpaling daripada bergantung pada Allah, maka itu adalah takut yang tercela. Itu takut tabi'i. Ya, seperti takut kegelapan, ya, takut kepada musuh, takut kepada ya musibah dan pelbagai lagi. Ini manusia memang diuji dari sisi takut. Takut miskin, ya, takut tiada makan, takut sakit, ya, takut pada orang dan pelbagai lagi. Cuma takut itu dia relatif. Ya, ada takut yang keterlaluan sehingga tidak terkendalikan, boleh membawa kepada kebinasaan. Ya. Ditakut-takuti seseorang itu dengan sesuatu, contohnya. Ya, diugut-ugut. Kamu kalau tak berprestasi, kamu akan dipecat, turun pangkat. Ya, dipindahkan dan pelbagai lagi, contoh. Ini perkara yang fitrah berlaku. Satu lagi takut yang tercela. Ni takut tercela ni. Sehingga memalingkan takutnya itu pada makhluk secara mutlak. Dan bergantung pula pada makhluk secara mutlak. Ini akan membawa kepada kesyirikan. Adapun takut yang ketiga, takut yang terpuji. Takut hanya kepada Allah Ta'ala. Dengan takut itu, maka makin mendekatkan dia pada Allah, bukan makin menjauhkan. Takut pada makhluk akan menyebabkan dia jauh daripada makhluk. Ya, takut kepada orang jahat, dia akan melarikan diri, mengelakkan dirinya daripada orang jahat tersebut. Tapi takut kepada Allah, takut yang mulia, takut yang bernilai ibadah, takut yang sangat unik. Makin takut pada Allah, maka makin dekat dia dengan Allah Ta'ala, dengan melakukan pelbagai ketaatan dan selamat dia daripada terjatuh dalam pelbagai pelanggaran. Dan inilah yang hendaknya diwujudkan pada setiap hamba. Baik. Ayat tersebut juga daripada surah Jin tadi menunjukkan bahawasanya beristi'azah, jadi meminta perlindungan kepada jin adalah haram. Sebab sebenarnya hal itu tidak mendatangkan manfaat apapun bagi orang yang meminta perlindungan kepadanya. Bahkan perbuatan itu menambah rasa takutnya, sehingga ia pun dihukum dengan kebalikan dari tujuannya. Beliau rahimallahu ta'ala melanjutkan, ayat ini berisi celaan terhadap orang-orang yang meminta perlindungan kepada selain Allah. Orang yang meminta perlindungan pada suatu makhluk tidak diragukan lagi bahawa ia telah mengaitkan harapan dan bersandar kepadanya. Sikap seperti ini termasuk dalam jenis kesyirikan. Ya. Fadilatul Syekh rahimallahu ta'ala juga mengatakan, akan tetapi kita harus meyakini keberadaan para jin, iaitu bahawa mereka juga dibebani kewajiban syariat. Di antara mereka ada yang soleh dan ada yang tidak. Di antara mereka ada yang muslim dan ada yang menyimpang dari kebenaran. Dan di antara mereka ada yang lelaki dan ada yang wanita. Sebagaimana Al-Quran menjelaskan, jin itu adalah makhluk seperti kita yang diwajibkan untuk mentaati perintah Allah. Cuma dia adalah makhluk ghaib, tak dilihat, tak nampak. Dia juga seperti manusia, beranak pinak. Ada lelaki, ada wanita, ada yang Islam, ada yang kafir. Jadi kita dah sebut dah, sesama makhluk ini, ya, dia boleh, ya, meminta perlindungan atau pertolongan, tapi dengan 4 syarat tadi. Dia hadir, ya, secara nyata, bukan ghaib. Kalau orang mati dan ghaib, jin ghaib, tak nampak, tak boleh lihat. Yang kedua, dia hadir. Ya, bagaimana kita nak tahu kehadiran jin? Tak nampak, ya, tak tahu di mana dia. Yang ketiga adalah dia mampu, dan yang keempat adalah iaitu tak melanggar syariat. Jadi sama saja syaratnya untuk memohon kepada manusia, ya, dan selainnya. Bila terpenuhi syarat itu, maka bolehlah minta. Kalau tak terpenuhi syarat itu, maka tak boleh minta. Ya, dikhuatiri akan membawa kepada kesyirikan. Okey, contoh yang kedua adalah meminta perlindungan kepada penghuni kubur. Termasuk juga perbuatan syirik. Ini banyak berlaku di zaman ini. Ya, zaman dulu pun dah berlaku. Sejak daripada zaman Nabi Nuh AS lagi. Punca pertama, ya, kekufuran, iaitu menjadikan orang-orang soleh yang telah mati, ya, disembah, diibadahi, ya, ditakzimi, dimuliakan, ditakuti, digeruni,
Ya, dimuliakan. Kemuncaknya, ya, dipertuhankan dengan meminta-minta kepada mereka. Padahal mereka makhluk yang telah mati. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah kembali mengatakan, adapun beristi'azah, yang ini meminta perlindungan pada makhluk, maka perlu adanya rincian tentang masalah ini. Kena ada perincian. Apabila makhluk tersebut tidak memiliki kesanggupan untuk memenuhinya, maka ini termasuk syirik. Tapi di sini kesanggupan dia apa? Yang hanya Allah Ta'ala saja sanggup, mampu melakukan. Manusia mustahil. Tapi kalau dia sanggup dari sisi kemanusiaan, maka itu bukan syirik. Contoh minta dia, ya, tolong bagi pinjam kat kita. Pinjam duit. Itu dia sanggup atau tak sanggup. Itu tak membawa kepada kesyirikan. Yang urusan sesama manusia. Tapi kalau dia tak sanggup, ya memang dia tak akan ada kesanggupan sama sekali. Seperti apa tadi? Ya, Allah Ta'ala saja yang mampu menurunkan hujan. Allah Ta'ala saja yang mampu mengeringkan bumi, ya, supaya tidak banjir. Dan berbagai lagi. Itu hanya Allah Ta'ala saja. Bila minta pada makhluk, maka syirik. Ya. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah pernah berkata, tidak boleh beristi'azah, yakni meminta perlindungan pada makhluk, menurut salah seorang daripada para imam. Namun perkara ini tidak berlaku mutlak. Akan tetapi yang dimaksudkan adalah pada perkara-perkara yang tidak ada yang menyanggupinya selain Allah Ta'ala. Dan termasuk dalam perbahasan ini adalah beristi'azah, yakni meminta perlindungan pada penghuni kubur. Maka perbuatan ini adalah syirik. Sebab para penghuni kubur itu tidak sanggup mendatangkan manfaat atau mudarat. Oleh kerana itu, beristi'azah, yakni meminta perlindungan pada mereka, merupakan syirik akbar. Baik permintaan tersebut disampaikan langsung di sisi kuburan, maupun disampaikan dari jarak yang jauh daripada kuburan. Adapun meminta perlindungan pada makhluk yang memang sanggup untuk memenuhinya, maka yang seperti itu diperbolehkan. Dia kena faham, diulang-ulang ni, statement ni. Ya, untuk membantah adanya sekelompok agamawan yang membawa pengikutnya pergi ke kuburan-kuburan yang dianggap kuburan para wali. Lalu mereka melakukan pelbagai ritual agama di situ yang mereka perbuat, yang mereka tambah dalam agama, yang agama berlepas diri daripadanya. Kemudian kemuncaknya, ada di antara mereka itu yang langsung meminta pada pemilik kuburan. Ini membawa syirik akbar. Ya, syirik akbar. Jadi agama ini bukan diukur dengan title agamawan, bukan diukur dengan penampilan, bukan diukur dengan, ya, wajah, bukan diukur dengan baiknya tutur bicara, bukan. Tapi diukur sejauh mana perbuatan, ucapan, tindakan, tingkah laku muafakah dengan Quran dan Sunnah. Itulah dia neraca yang hendaknya kita berpegang. Kerana itulah yang dipesankan oleh Nabi SAW, iaitu, ya, taraktu fikum amrain, aku tinggalkan pada dua kamu, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat sama namanya. Apa dia? Kitabullah dan sunnah Nabi SAW. Jadi inilah dia. Siapa pun dia, wajib dia diletakkan di atas neraca timbangan ini. Ya, bukan pada perlakuan, penampilan, perbuatan. Semuanya itu mesti diukur, dinilai, disaring dengan neraca Quran dan hadis. Ya, maka kita akan selamat. Terlalu banyaknya fitnah-fitnah dalam agama pada hari ini. Ya, melalui tokoh-tokoh orangnya, kelompoknya, ya, alirannya. Bagaimana kita nak selamat? Tak lain kembali kepada wasiat Nabi SAW. Timbang mereka semua itu. Sehebat apa pun mereka itu, seramai mana pun pengikut mereka, nanti dulu. Itu bukan bukti mutlak kebenaran. Diukur kebenaran itu sedikit atau banyak dengan Quran dan hadis Nabi SAW. Ya. Bukan bermakna ramainya manusia melakukan perbuatan tersebut, berbondong-bondong ke kuburan, ramai, ribuan. Ya. Ke pelbagai pelosok dunia ada. Ya. Tapi itu bukan bukti kebenaran. Ya, kebenaran tidak diikat dengan kaedah-kaedah seperti itu. Sebab itu berkata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, kalau tak silap, dengan ucapan al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahda. Kebenaran itu, ya, diukur, ya, al-jamaah itu adalah kamu muafakat di atas kebenaran walaupun kamu seorang. Ya. Jamaah itu apa? Berada di kebenaran, ya, walaupun kamu seorang, selama mana dia muafakah dengan kebenaran. Kebenaran kitabullah wa sunnah Nabi SAW. Baik. Petunjuk Rasulullah SAW dalam meminta perlindungan. Bahagian terakhir dalam bab
al-isti'azah. Dari Khawlah binti Hakim radhiyallahu anha, ia berkata, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa saja yang singgah di suatu tempat persinggahan, lalu ia mengucapkan, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna, aku berlindung dari keburukan apa-apa yang diciptakannya, maka tiada suatu pun yang mendatangkan mudarat kepadanya, sehingga ia beranjak pergi meninggalkan tempat tersebut. Cuba lihat, Nabi SAW ajar kita, tak ada satu pun yang lepas daripadanya. Singgah di mana-mana tempat, Allah ajar kita agar bergantung sepenuhnya kepadanya. Kerana di tempat-tempat tersebut kita tidak tahu, berbagai kemungkinan boleh berlaku. Betul kan? Di luar jangkaan. Jadi Allah ajar kita sentiasa alert, dan sentiasa mengajar agar kita jangan lepas hubungan kita dengan Allah. Ya, seorang hamba hendaknya sentiasa bergantung sepanjang saat, sepanjang usia kepada Allah Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala yang menjaganya, yang mengawasinya, yang melindunginya. Jadi Allah nak ingatkan kita, kita ada Allah. Jangan bergantung kepada keupayaan diri kamu sendiri, kerana kamu tak mampu. Ya, tak mampu kamu nak tangani semuanya. Ya, kamu bersikap lupa, lalai. Tapi musuh-musuh kamu tak pernah lalai, terutama syaitan. Maka bila sampai satu tempat, di satu tempat, ya, banyaknya perkara-perkara yang dia jaga. Contoh, kita berhenti di tempat keramaian. Ya, di situ ada penyedayah. Ya, dan berbagai lagi. Ya, di tempat berkerumunnya manusia. Ya, maka minta perlindungan pada Allah. Orang dulu-dulu juga mengajar, kalau masuk hutan tadi minta, ya, tumpang lalu datuk nenek tu. Ya, dengan ucapan seperti itu. Juga diajar apa? Baca doa Nabi Sulaiman. Macam mana kita doa lupa. Tak eloklah lupa pun. Ya, padahal itu tidak ada daripada Nabi SAW. Bahkan sampai sekarang ada lagi orang mengamalkan, ya, doa tersebut. Salamun ala Sulaiman dan sebagainya. Supaya apa? Mereka terselamatkan daripada binatang berbisa dan sebagainya. Ya, padahal yang diajar oleh Nabi SAW adalah doa ini. Maka bacalah doa ini. Maka kita akan tercukupkan dengan, ya, ucapan ini, dan Allah, ya, sebaik-baik menjaga bagi kita. Maka tiada suatu pun yang mendatangkan mudarat kepadanya sehingga ia beranjak pergi meninggalkan tempat tersebut. Inilah istimewanya, berkesannya zikir ini. Ya, doa ini. Mohon perlindungan. Tapi itulah dia, sangat bergantung kepada keyakinan dan keimanan. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah pernah berkata, ni ulama tafsir, dalam tafsirnya Tafsir Al-Qurtubi terkenal, aku pernah mengalaminya sendiri hal itu. Imam Qurtubi rahimahullah menjelaskan pengalaman peribadi dia. Satu hari aku lupa, sehingga aku masuk rumah tanpa mengucapkan doa. Masuk rumah kan ada doa, Bismillahi walajna, Bismillahi kharajna, wa alallahi rabbina tawakkalna. Mohon tawakal pada Allah. Ya, bergantung sepenuhnya, pergantungan pada Allah. Dalam rumah pun boleh berlaku macam-macam, betul kan? Ada orang mati dalam rumah, ya, jatuh dalam bilik air. Ya, ada benda tinggi berat jatuh atas kepala dia, ataupun adanya, ya, haiwan yang berbisa, serangga ataupun ular yang masuk ke dalam rumahnya. Semuanya itu adalah di bawah ketentuan dan takdir Allah. Jadi kita mohon agar Allah selamatkan kita daripada semuanya itu. Lalu satu hari aku lupa, sehingga aku masuk rumah tanpa mengucapkan doa. Tentulah doa tadi diiringi dengan memberi salam pada ahli rumah. Assalamualaikum, dengan suara yang keras, tegas, jelas. Maka akibatnya aku tersengat kala jengking. Kena kala jengking dalam rumah. Ya, rumah dulu-dulu. Ya, bukan macam rumah sekarang. Rumah dulu-dulu di kampung, dalam hutan. Ya, dikelilingi oleh hutan-hutan, pokok-pokok. Ya, maka macam-macam jenis ada. Lipan tu tak usah kira lah, banyak jenis lipan ada masuk rumah. Ya, kala jengking. Dulu memang senang nak jumpa kala jengking ni, scorpion ni. Ya, sekarang dah tak ada lagi dah, pupus. Ya, payah nak jumpa kala jengking. Lipan masih ada. Ya, ular, kadang ular masuk dalam rumah. Ya, ular masuk dalam rumah pun ada aturan sebelum nak bunuh. Nabi SAW ajar, betul kan? Dikuatiri dia adalah jin. Ular yang berwarna hitam, bagi warning dulu. Ya, bagi warning dulu. Kamu ular ke jin? Kalau jin, keluar. Kalau kamu tak keluar, aku bunuh kamu. Sebab berlaku ada sahabat Nabi SAW masuk, kemudian dapat ular dibunuh, kemudian dia mati. Tu. Ya.
Baik, dalam hadis lain disebutkan, a'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Dengan kemuliaan Allah dan kekuasaannya, aku berlindung dari keburukan yang kudapatkan dan apa yang aku waspadai. Pada doa ini terdapat isti'azah dengan kemuliaan Allah dan kekuasaannya. Tidak beristi'azah dengan nama Allah. Sebab maha mulia Al-Izzah dan maha kuasa Al-Qudrah termasuk sifat-sifat Allah Ta'ala. Dan sifat-sifat Allah Ta'ala bukanlah makhluk. Wallahu a'lam. Jadi, boleh kita minta dengan nama Allah, dengan sifat Allah. Ini kita belajar dalam perbahasan tentang apa? Tentang kaedah-kaedah berinteraksi dengan nama-nama dan sifat Allah. Satu ilmu yang sangat mulia, yang hendaknya kita mempelajari. Dan masih ingat, kita wajib beriman kepada Allah, mengesakan Allah, mentauhidkan Allah dari 3 sisi. Iaitu dari sisi Ar-Rububiyah Allah Ta'ala, dari sisi Al-Uluhiyah Allah Ta'ala, dari sisi Al-Asma' was Sifat. 3 ilmu yang sangat agung, awal wajib bagi seorang Muslim. Wajib belajar, fardu ain. Sebab apa? Bagaimana seorang hamba dapat mengesakan Allah Ta'ala dengan benar? Ya, kalau dia tidak mempelajari tentang 3 perkara ini. Dan 3 perkara ini adalah perkara yang diserukan oleh Al-Quranul Karim, yang diserukan oleh seluruh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam, terkhusus Rasul yang terakhir, Nabi SAW. Suratul Fatihah itu sendiri memuatkan 3 bentuk, 3 jenis tauhid ini secara perincian, yang semuanya digabungkan menjadi satu, iaitu tauhid. At-tauhid wahada yuwahidu tauhidan, menjadikan sesuatu itu satu. Dalam satu tu ada 3 ni. Ya. Nabi SAW menjelaskan kepada umatnya, kepada kaumnya tentang wajib mentauhidkan Allah dari sisi Ar-Rububiyah, iaitu ya, mengimani segala perbuatan Allah Ta'ala. Ya, Allah dia maha berbuat. Ya, perbuatan iaitu af'al Allah Ta'ala. Allah mencipta, ya, Allah memperkenankan doa hamba-hambanya. Allah menurunkan air, ya, daripada langit yang menghidupkan bumi dan juga menghidupkan hati-hati orang yang beriman. Allah mengangkat kesulitan dan kepayahan yang kita hadapi. Ya, Allah memanjangkan usia, mempertemukan jodoh. Ya, dan Allah memberikan kita keturunan, memberikan kesihatan, kelapangan, dan tak terhitung banyaknya. Hanya Allah Ta'ala lah yang melakukannya. Itu ya, Allah yang menciptakan langit dan bumi dan seluruh makhluk termasuk kita. Ya, dan generasi yang akan datang. Allah yang menciptakan syurga dan neraka. Ya, dan segala-galanya adalah milik Allah. Allah ya disifatkan dengan Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, Al-Razik dan pelbagai lagi. Jadi wajib belajar, wajib mengetahui, dan Quran jelaskan itu. Ya, dalam surah Al-Fatihah. Ya. Tu. Ya. Kemudian ya, yang kedua adalah tauhid Al-Uluhiyah. Ini kewajipan seorang hamba, mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dan sesekali tidak melakukan penyekutuan Allah Ta'ala dengan makhluk. Kerana itu adalah dosa yang paling besar, ya, kemaksiatan paling besar, ya, kemungkaran paling besar, kezaliman paling besar yang tak diizinkan oleh Allah berlaku. Dengan itulah diutuskan seluruh Rasul untuk menjelaskan perkara yang satu, menyedarkan dan membawa kembali manusia di atas landasan ini. Hanya menyerahkan diri sepenuhnya kepada Allah Ta'ala. Itulah Islam. Wal istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Ya, Islam itu adalah kamu menyerahkan diri dengan mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya, mengesakan Allah dari sisi Ar-Rububiyah, Al-Uluhiyah, Al-Asma' was Sifat. Ya, dan menjauhkan diri dari segala kesyirikan dan sekutu-sekutu. Ya. Yang inilah dia hendaknya kita berjalan. Kemudian mentauhidkan Allah dari sisi apa? Al-Asma' was Sifat. Nama-nama Allah yang maha indah dan sifat-sifat Allah yang maha agung. Maka pelajarilah ya ketiga-tiga perkara ini, ya, dengan saksama sampai habis usia. Ya, mudah-mudahan itu adalah sebagai salah satu bentuk kewajipan, bukti benarnya cinta iman kita kepada Allah Ta'ala dengan melaksanakan wasiat Nabi SAW. Baik, selesai sudah perbahasan permohonan bentuk yang kedua, iaitu al-isti'azah. Sesudah penjelasan permohonan yang pertama, al-isti'anah, minta tolong. Sekarang kita akan masuk nanti
Iaitu perbahasan yang ketiga, yang terakhir dalam rangkaian 3 perkara bentuk permohonan khusus kepada Allah, iaitu al-istighatsah. Ya, al-istighatsah, iaitu mencari perlindungan dan pembebasan, perlepasan daripada segala kesulitan dan kesusahan yang sedang dialami. Things already happened. So we need correction. Kalau al-isti'azah adalah prevention. Apa dia? Ya, preventing potential which can happen. Tu, prevent something, sesuatu yang boleh berlaku daripada jangan berlaku. What can go wrong? Kalau istighatsah, correction. What went wrong? Benda dah berlaku. So macam mana nak betulkan? Itu dia panggil al-istighatsah. Dalam ilmu pengurusan dia panggil corrective action and preventive action. Preventive action adalah isti'azah, ya. Corrective action adalah al-istighatsah. Wallahu a'lam. Semoga dikurniakan pemahaman dan dapat diamalkan. Ya, semoga kita berjalan di atas perkara ini dengan benar sesuai aturan syariat. Dengan itu kita terjauhkan dan terselamatkan daripada terjatuh ke dalam kesyirikan. Itulah dia modal kita yang paling utama, yang paling penting ketika mana kita berdiri di hadapan Allah, membawa akidah yang sahih, ya, tauhid yang benar, yang bersih, ya, daripada sebarang kesyirikan walaupun sebesar zarrah. Dengan itu mudah-mudahan kita dapat memasuki syurga Firdaus bila hisab, bila azab, ya, dapat bersama berhimpun dengan, ya, pengarang kitab ini, Syekh Al-Utsaimin rahimahullah, ya, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.